Assalamualaikum kepada semua, selamat datang kembali lagi ke channel saya, Son of Mano. Nama saya Izman Muhammad, dan pada anda yang baru saja menonton channel saya, jangan lupa subscribe, tekan butang loceng, share dan juga like. Terima kasih. Baiklah, pada video kali ini saya ingin berkongsi kepada anda seorang tokoh daripada masa lampau. Beliau adalah seorang wanita, ya. Bukan saja wanita, beliau adalah seorang pejuang, seorang Sri Kandi dan juga seorang Laksmana wanita pertama di dunia. Siapakah beliau, ya? Kemalahayati atau nama singkatan Malahayati dilahirkan pada tahun 1550 dan wafat pada tahun 1615. Anak kepada Laksmana Mahmud Shah pada zaman kerajaan Aceh. Sejak zaman dahulu lagi, masyarakat Aceh memang terkenal sebagai penganut agama Islam yang taat. Begitu juga dengan keluarga Laksmana Mahmud Shah. Oleh itu, sejak kecil lagi, Malahayati telah dididik untuk selalu mematuhi perintah agama. Sejak berusia 6 tahun, Malahayati telah mula belajar membaca dan menulis Al-Quran dengan bantuan kedua ibu bapanya. Pada usia 8 tahun pula, Malahayati kemudian belajar agama dengan belajar dari Tengku Jamaluddin Lamkrah, seorang ulama dan pemimpin sekolah asrama wanita di Bandar Aceh. 2 tahun kemudian, dia melanjutkan pelajaran di Dayah Inong ataupun Madrasatul Banat dan mulai memperdalam pengetahuan tentang perundangan, akidah, akhlak dan bahasa Arab. Selain itu, walaupun di rumah, Malahayati masih meluangkan masa untuk belajar bahasa asing lain dari guru yang didatangkan khas oleh ibu bapanya. Oleh itu, tidak menghairankan bahawa kemudian ketika dia dewasa, dia tidak hanya fasih berbahasa Arab tetapi juga fasih berbahasa Inggeris, Belanda, Perancis, Sepanyol serta bahasa Melayu dan Aceh sebagai bahasa ibunda. Malahayati adalah Laksmana wanita pertama yang dikenali dalam dunia moden. Malahayati yang merupakan cucu dari Sultan Salahuddin Shah memasuki Akademi Ketenteraan Kerajaan, iaitu Ma'had Baitul Maqdis, ketika dia menamatkan pendidikannya sebagai santriwati. Di sini Malahayati muncul sebagai pelajar yang cemerlang. Itulah sebabnya dia berjaya menjadi komandan protokol istana. Setelah suaminya meninggal dunia dalam pertempuran Selat Melaka melawan Portugis, Malahayati membentuk armada sendiri yang dinamakan Inong Bale ataupun pasukan janda, pasukan para janda, untuk menggantikan mendiang suaminya dalam pertempuran. Malahayati adalah Panglima Inong Bale, sebuah armada pelayaran yang terdiri dari janda-janda pejuang Aceh yang telah tewas dalam pertempuran di Selat Melaka. Walaupun tentera itu janda, armada Malahayati sangat tangkas di bidang ketenteraan. Mereka membuat sistem pertahanan yang kuat di darat dan juga di lautan. Mereka mempunyai kubu di Teluk Lamreh Kraung Raya dan mempunyai 100 buah kapal.
Ketangguhan Malahayati dan tenteranya memungkinkan armada Portugis ditangkis pada abad ke-16. Mereka juga berjaya menggulingkan utusan Belanda iaitu Cornelis de Houtman pada 11 September 1599. Walaupun beliau adalah seorang wanita yang hidup pada zaman lampau di mana lelaki mendominasi, Malahayati dapat memperoleh penghormatan yang layak dimiliki oleh lelaki. Bahkan dia dilantik secara langsung oleh Sultan Alauddin Mansur Shah untuk menjadi Laksmana pertamanya. Pada waktu itu, Aceh dengan ketat menjaga perairan Selat Melaka sehingga tidak mengalami nasib yang sama dengan jirannya, iaitu Kesultanan Melayu Melaka yang jatuh ke tangan Portugis. Dikatakan beliau juga sangat dihormati oleh tentera dan jeneral pada masa itu. Setelah Portugis, Aceh harus menghadapi upaya pencerobohan dari Belanda. Setelah armada yang dipimpin oleh Cornelis de Houtman dikalahkan oleh Malahayati, tiba giliran pasukan Paulus van Carden yang berusaha masuk ke perairan Aceh pada tahun 1600. Mereka menjarah dan menenggelamkan kapal yang penuh dengan rempah ratus, membuat Raja Aceh marah. Malahayati menjawab cabaran ini dengan memerintahkan penangkapan Laksmana Belanda Jacob van Neck pada tahun 1601. Penentangan sengit dari armada Malahayati dan ancaman Sepanyol membuat Belanda menyerah. Penguasa negara pengilang itu, Moritz van Orange, mengirim utusan diplomatik beserta surat permintaan maaf kepada kerajaan Aceh. Kedua utusan itu ditemui oleh Malahayati sendiri dan menghasilkan perjanjian gencatan senjata. Belanda bersetuju untuk membayar 50,000 gulden sebagai ganti rugi atas tindakan Paul van Carden. Sementara Malahayati membebaskan sejumlah tahanan Belanda yang ditahan oleh pasukannya. Penjajah Inggeris pula gerun bahkan sebelum terus maju menyerang Aceh. Dengan reputasinya, Malahayati kerana tanpa belas kasihan membuat Inggeris yang ingin melalui kerajaan Aceh menyusup. Daripada mereka mengirim pasukan dan kalah teruk, mereka akhirnya memilih untuk memasuki Aceh dengan cara damai. Ratu Elizabeth, penguasa Inggeris pada waktu itu, memilih untuk mengirim James Lancaster disertai surat yang meminta izin kepada Sultan Aceh untuk membuka laluan laut ke Jawa. Kejadian ini berlaku pada tahun 1602. Gugur beliau sebagai tentera, Malahayati meneruskan perjuangannya untuk melindungi perairan Aceh hingga akhir hayatnya. Beliau mati dalam pertempuran melawan armada Portugis, kali ini dipimpin oleh Alfonso de Castro. Jenazahnya dikebumikan di Kampung Lamreh, Kerueng Raya, Kabupaten Masjid Raya, Kabupaten Aceh Besar. Malahayati dikatakan masih memimpin pasukan Aceh melawan armada Portugis yang menyerang Kerueng Raya Aceh pada bulan Jun 1606. Sejumlah sumber sejarah mengatakan Malahayati meninggal dalam pertempuran melawan Portugis. Dia kemudian dikebumikan di lereng Bukit Kota Dalam, sebuah perkampungan nelayan 34 km dari Bandar Aceh. Nama beliau sangat termasyhur di seluruh negeri China dan Barat. Kehebatannya di lautan membuat namanya dikenali di negara lain.
Selain Belanda, Portugis dan Inggeris yang dia takutkan, nama Malahayati juga didengar di negeri China. Sebilangan sejarawan membandingkan namanya dengan Katerina the Great of Russia. Itulah beberapa fakta menarik tentang Malahayati, seorang Sri Kandi dari Kesultanan Aceh. Baiklah, sekiranya anda ada persoalan atau saranan tentang channel atau video selanjutnya, silakan tinggalkan komen anda di bawah. Terima kasih.